Assalamualaikum semua. Video kali ni saya nak cerita pasal cara korang nak install YouTube VAN untuk root user. So pertama sekali, kalau paling mudah nak install YouTube VAN ni, saya guna Magisk lah. So korang kat download ni, korang search lah YouTube. Macam saya dah install lah macam ni. So korang pilih lah ni. Saya pilih yang ni. So pilih yang install. Tapi syarat pertama, kalau nak install ni, korang kena uninstall YouTube punya official app. Kalau tak, dia takkan replace jadi YouTube VAN. Dia akan jadi YouTube official app. So kalau korang nak uninstall system app ni, macam saya pakai Lucky Pitcher lah. So yang bestnya Lucky Pitcher ni, dia boleh uninstall system punya app. Tapi jangan korang install yang pelik-pelik lah. Jangan korang uninstall system app yang pelik-pelik lah. Takut break ke apa ke, korang kena flash baru lah. So tu lah cara-cara korang nak install YouTube VAN untuk root user. Thank you.